Assalamualaikum. Hai. Nama saya Dr. Ahmad Zarif bin Muhammad Yusof daripada Klinik Keluarga Wan Medik. Klinik Keluarga Wan Medik kita berada di Bukit Beruang dan juga di Alun Gajah. Beserta farmasi kita di Bukit Beruang jugalah. Hari ini saya nak bercakap pasal lifestyle. Lifestyle ni for me is a very important matter, benda yang sangat penting. Lifestyle ni dia bukan sahaja, ada orang dia kata diet, kita gemakan, dia gemakan je. Tak semestinya, sebab diet ni dia mesti bersertakan dengan senaman. So orang, bila patient, kebanyakan patient yang datang ke klinik, dia cakap, dia tengok blood result dia kan, quite few times dia ambil dengan kita, kita dah nasihat. Ini yang kali ni datang, patient tu dia first time. Dia kata, doktor, kenapa saya punya kolesterol tak turun-turun eh? Quite young, I think 30, early 30s. She's a lady. Dia tak chubby, dia tak ni kan, tapi dia punya kolesterol level tu agak tinggi. So bila dia tanya saya, dia kata, doktor, saya dah jaga makan. Betul? Betul. Gula dah ambil, pengambilan gula macam mana? Phone saya cut. Okay. Lepas tu saya tanya dia, exercise macam mana? Exercise tu lah. Saya kalau kerja pun dah penat, kalau you berjalan sana sini juga. Tu saya cakap, okay, bila you berpenat masa kerja tu, dia different. Sebab you ada stress. Bila kita exercise, yang bersenam biasa tu, dia more kepada relaxation. So dia bagi different effect towards our body, kepada badan kita lah. Bukanlah kita perlu letak treadmill kat tepi meja makan tu sebelum makan, tapi exercise lah. Itu menunjukkan penting. Dua-dua ni kena gerak sekali. So you have to exercise and at the same time you diet, jaga makan. Okay. Stress, kita try lah cari pasal apa-apa penyakit sekalipun, kebanyakannya trigger factor atau dia punya penyebab apa ni, allergic ada kan. So dia punya trigger factor dia. So stress ni dia sangat-sangat mengganggu. So you have to find ways, find solution untuk kurangkan stress level. Stress ni dia ada banyak, physical stress dengan mental stress. So kalau mental stress, dia kena macam maybe dia boleh cari kawan yang boleh borak dengan dia, just cerita masalah, family members ke. Kalau susah dan dia cari kawan, selesai pun je. Diorang tu tak selesaikan masalah, tapi at least kita punya stress tu dia akan lega sikit, turun sikit. So find time to exercise, tak payah banyak, jangan push badan. Usually saya akan nasihatkan go moderate, go low, tapi yang kita confirm boleh constant kan, daripada you try push. Okay, nak buat push up 50 lah, itulah ni. Bila one day you tak boleh buat, busy ke kan, you tired, the following day bila you nak buat balik tu macam you dah terfikir banyak nak buat ni. So kalau you sikit-sikit 10 rep, then kalau benda tu boleh jadi constant, better like that. And then when days yang you rasa you nak buat lebih, macam mana you buat lebih lah. The following days always set standard is 10. So you try buat. So find your own tune, cari, tengok. Sometimes the simple thing boleh kurangkan kita punya mental stress. Kalau nak bercakap dengan orang, some people ada yang dia tak berani, dia bagi dia berat lah mulut cerita nak cakap benda ni kan. Then tak apa, no problem. You believe it some other way. The best is you look back, tengok balik apa yang kita dah buat for the past 6 months. Sebab kalau pesakit datang dia ambil darah dengan dekat klinik kita, saya akan sarankan first is yearly lah. Even better if you can do it 6 monthly. So you boleh monitor, you boleh tengok, and you try to do some correction, or you do kesimpulan daripada itu. Okay, 6 months ago was high, I try to do something, tengok 6 bulan lagi okay ke tak okay, atau makin naik. Kalau cantik, maknanya apa yang kita buat tu betul, continue.
Kalau tak cantik, kita kena perbaiki. Kalau okey, continue check. Alright, okay. So far itu yang saya boleh sharekan hari ini. Next time kita jumpa lagi, insyaAllah. Baik, selamat pagi ke? Tengah hari ke? Okay, thank you for listening. Assalamualaikum, bye-bye.